Herbert. Kan jadi tisiran Herbert. Oke. Boki dah. Eh? Boki. Makan kain. Boki dah. Eh, semalam jujur. Duda. Eh? Duda tiap kapan ini? Duda. Oh, lu disibu Herbert. Eh? Duda ki? Eh? Eh, apa ini Herbert? Nenan tu. Si si injeran. Eh. Awal dah siapa ke setimu? Eh. Eh, ini si video injer aman si video. Arasa. Arasa ni injer. Isa kan? Mal jual ubatan. Ini jual kunam. Gurre jual kunam. Gurre ni mana? Magasan be gurre jalan mari. Eh si, ini lu amir si injer. Ambe ni no jeta. Tajaja tu rajit lu amir anjer. Rajit matu zirani. Eh eh. Rajit matu zirani. Eh. Eh si. Eh si jalan lu fikar. Siap teru te. Beri mereka wali kelantan. Beri kuma furi wali kelantan. Kuma furi. Eh. Kalau jecuf. Eh. Beri kuma furi isano. Arar sano. Undi thani tu kuma furi jalan ini nufidan. Kuma furi. Kalau mus. Eh. Kuma furi. Ishi. Eh. Esam magala huru taran te. Eh. Ishi. Magala huru taran te. Ishi. Acuma baka kaki. Ati malta te jecuf yom tikin daya teru te. Isan kalle dan anjana. Eh. Kalau masa wali jirani tarar agan. Kalau? Eh. Ishi. Kalis. Kalau cerita no kopaya, sani mora ni sani. Aha. Acuma gure ni masa hati boda datar sa kurani ratar nanya. Ar arra sa hati kurani teratai. Eh. Matur. Eh. Hati malik kopo ter. Duda fi nama apa induban ni kan kopaya. Duda fi nama apa induban. Eh. Ishi. Kopaya. Malik kan aku tegar. Eh. Isan tu je tu nanya. Beri mu berbaca fi. Eh. Satu je tu sini mati kesal kop. Eh. Okey, amma yom gal si jere re kana jet uti. Kana jet te buru gal ta na indra. Eshi. Eshi jere ni ta ni ga jira. Wan ma gal ti sinna mek. No, isa kana ji warri to me na sadi. Na mek. Sadi. Sadi. Eh. Arga kana ka sini kabe. Gure. Eshi. Isa kana wa kala na sadi ni alga. Eh. Arga kana wa kala. Eh. Riba fi waran fi. Kanu fi de milasi mi riba ra sa ndol kan wa kala. Okey, milasi dirban mo ma to so jul siku chara ji ma to sera. Eh. Isa wa jin gwa danya ra chu. Eshi. Arga mas kan raji ni. Kaya anenyu. Kan raji kan dirban. Rajenyu. Raji, Raji, ini mula-mula. Malaysia ni betul-betul itu sih. Dua sekar mereka dah kan, Raji. Mana? Toko mana pun lama, dengan toko mana pun sedih. Mereka, mereka. Basi, basi deh. Sirki cepat basi. Tuh mata kata. Mereka, dua sekar. Dua sekar mereka. Mana, mana pun lama. Inka buah ni. Nasi. Insan mana kawa? Ani kasiran deh, macam ni. Nasi. Gidi inka buah ni nak sih. Nasi. Bukan deh, macam ni. Kasiran deh, macam tu gidi nak kawal sih. Eh. Nasi. Nannu fe. Eh, isan mana ni? Kaisan deh mana itu mana dia ni? Nenek mat mat. Eh, si seganti cerita karmate tu tu. Eh, seganti cerita karmate tu tu. Nirman. Eh, si. Nirman ni. Nirman. Eh. Kenapa aku cerita masa itu kurang itu? Eh. Dua araban dua bandar dua dah tadi. Eh. Ya, ini sekarang gelagel aku datang ni, ini kurma kecubeh bat. Eh? Kecubeh bat. Ibu, mana ada ibu? Jaja tadi. Kenapa? Ufen ni. Mal bat, mal bat ini ufen. Tuve kan nama bicara lagi ni deh. Eshi. Kanu. Kudamu. Kudamu. Sunda juga nama mana? Kanu market. Kanu jatuh darah ke? Eh. Eshi. Kan. Bayi gari, bayi gari, bayi gari. Baru kalau umur ini kanu kesetik kanu jatuh nanti. Ane beri dah angkat bukan waktu itu manggar. Naga beri nama saya manggil nama sesi nama dia. Jadi mana jatuh? Eh umnan jatuh. Umnan si kapan ini sebenarnya? Eh. Shadow. Atau. Umnan si kapan ini sih Fidan? Eh. Okay. Bayi garida.